Hai, Assalamualaikum. Kelas PDPR bersama Cikgu Su. Okay, tema minggu ini kita nak belajar mengenai anggota badan saya. Jom kita belajar. Okay, jom kita tengok gambar pertama. Apakah ia? Ia adalah hidung. Okey, mari kita eja. H-I-D-U-N-G, dong. Hidung. Okey, kita eja sekali lagi. H-I-D-U-N-G, dong. Hidung. Okey, sentuh hidung awak. Okey, good. Okey, mari kita tengok gambar seterusnya. Gambar apakah ini? Mulut. Macam mana nak eja? M-U-M-U-L-U-T. Mulut. Sekali lagi. M-U-M-U-L-U-T. Mulut. Okey, sentuh mulut awak. Okey, good. Okey, lihat gambar seterusnya. Gambar apa ini? Ini ialah mata. Heja mata. M-M-A-T-A-T-A. Mata. Sekali lagi. M-M-A-T-A-T-A. Mata. Sentuh mata awak. Okey, good, good. Okey, kita tengok gambar seterusnya. Gambar apa ini? Siapa tahu? Betul, ia telinga. Eja telinga. T-I-T-L-I-L-I-N-G-E-N-G-A. Telinga. Sekali lagi. T-I-T-L-I-L-I-N-G-E-N-G-A. Telinga. Mari kita sentuh telinga. Telinga kita ada dua, kiri dan kanan. Okey, good. Okay, kita tengok gambar seterusnya. Gambar apa ini? Ya, ia gambar kaki. Mari kita eja kaki. K-A-K-K-I-K-I. Kaki. Sekali lagi. K-A-K-K-I-K-I. Kaki. Sentuh kaki awak. Ya, kaki kita juga ada dua, iaitu kiri dan kanan. Okey, selepas kaki kita ada apa? Ya, betul. Tangan. Eja tangan. T-A-T-A N-G-A-N. Ngan. Tangan. Sekali lagi. T-A-T-A N-G-A-N. Ngan. Tangan. Okey, tangan kita juga ada dua. Angkat tangan awak. Okey, good. Okey, selepas ada tangan, kita ada apa? Okey, ini ialah kepala. Eja kepala. K-I-K-E. P-E-P-A, L-E-L-A. Sekali lagi. K-I-K-E, P-E-P-A, L-E-L-A. Kepala. Pegang kepala awak. Okey, good. Okey, mari kita tengok. Biasanya atas kepala ada apa? Ya, betul. Ada rambut. Okey, macam mana je rambut? R-A-M, ram. Beauty boot. Rambut. Sekali lagi. R-A-M, ram. Beauty boot. Rambut. Cuba awak sentuh rambut awak. Lihat warna hitam. Okey, masing-masing dah kenal anggota badan masing-masing. Okey, jom kita buat latihan pada lembaran yang cikgu dah sediakan. Terima kasih kerana menonton.